Salam sejahtera Malaysia, berita hari ini daripada Sinar Harian. Semak fakta sebelum ulas peruntukan di Sabah. Kota Kinabalu, semua pihak termasuk ahli politik diminta menyemak fakta sebenar sebelum mengulas tentang peruntukan segera bencana RM18.24 juta disampaikan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob pada Kamis lepas. Pembantu Menteri Keuangan Sabah, Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata, peruntukan itu hanyalah permulaan bantuan pengurusan bencana secara berterusan yang dijamin Kerajaan Persekutuan. Beliau berkata, peruntukan itu adalah untuk keperluan sehingga keperluan segera pengurusan bencana termasuk COVID-19 di negeri ini dan jawatan kuasa pengurusan bencana negeri, Sabah telah menerima RM8 juta untuk bantuan bencana sebelum ini. Nizam berkata, Kerajaan Negeri telah mengemukakan permintaan peruntukan pengurusan bencana Sabah lebih RM200 juta kepada Ismail Sabri ketika mesyuarat jawatan kuasa pengurusan bencana negara awal minggu lepas. Permintaan lebih 200 juta itu membabitkan peruntukan kira-kira RM147 juta untuk baik pulih infrastruktur yang rosak akibat banjir manakala, kira-kira 83 juta lagi untuk pengurusan bencana COVID-19. Perdana Menteri dalam lawatannya ke Sabah baru-baru ini juga telah memberi jaminan bahwa Kerajaan Persekutuan akan memberi lebih banyak bantuan kepada Sabah, katanya kepada Bernama pada Ahad lalu. Nizam juga berkata demikian sebagai mengulas dakwaan ahli parlimen Kota Kinabalu, Chan Fung Hin dari DAP yang mempersoal Kerajaan Persekutuan hanya memberikan 18.24 juta untuk bantuan bencana di Sabah berbanding 78 juta ringgit Malaysia bagi membantu mangsa banjir.